Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in fi umuri dunya wa ad-din. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bidawatihi ila yamiddin. Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Terima kasih pada yang berbahagia, sahabat saya Ustaz Hasli, juga sama di JAKIM, seterusnya yang dikasihi ahli jawatan kuasa Surau Putra Al-Amin, Tuan Baharudin dan semua yang terlibat. Tuan-tuan, puan-puan, sidang hadirin hadirat muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada malam yang mulia ini kita dapat bersama-sama dalam suatu majlis ilmu di atas slot apa tu? Entah tanya nak jawab ke? Program tanya jawab. Hak dalam TV tu entah tanya nak jawab. Habis kurang sama lah tu. Yang penting ada perkataan tanya dan jawab. Jadi untuk makluman semua, slot ini telah diadakan di Surau Al-Farabi Presiden 17 lebih kurang 3-4 minggu yang lepas. Jadi malam ini alhamdulillah saya bersyukur kerana dapat bersama dengan tuan-tuan dalam slot pada malam ini. Tapi dulu saya mohon banyak kemaafan kerana tidak diduga dalam perjalanan ke sini tayar kereta pancit, muncullah ada bantuan kecemasan emergency. Kita ingat yang SKVE datang dulu, rupanya rumah sampai dulu. Jadi kereta tu tawakal ala Allah, memang tinggal tepi highway tadi. Jadi saya terus bergerak ke sini sebab kita dah berjanji, mudah-mudahan Allah permudahkan urusan saya selepas ini. Tuan-tuan dirahmati Allah sekalian, kita bincang satu tajuk, iaitulah LGBT di antara petunjuk Islami dan hak asasi. Apa dia LGBT tu? LGBT ni mudah kita faham, L, lesbian, perempuan yang ketertarikannya kepada perempuan yang lain, so sama jenis. G, gay, lelaki yang juga ketertarikannya kepada sama lelaki, sama jenis. B, bisexual, dia ada ketertarikan kepada kedua-dua jenis, sama ada lelaki ataupun perempuan. Jadi biasa mengikut kajian, mereka ni sama ada seorang gay ataupun lesbian. Jadi sebab itu tuan-tuan, kadang-kadang mereka ni berkahwin, tapi setelah perkahwinan pun kadang-kadang ada yang masih mencari kekasih gelap yang lama, bermaksud yang sama jenis dengan mereka. Dan T, transgender, fizikal lelaki tapi merasakan dalamannya adalah seorang perempuan. Sebab tu kita nampak dia berpakaian perempuan, makan hormon, suntik dan sebagainya untuk mengiakan naluri dalamannya. Dan kemudiannya fizikalnya perempuan tetapi merasakan dalamannya adalah lelaki. Dan juga mereka makan hormon untuk merasakan bahawasanya mengiakan perasaan yang mereka ini seorang lelaki. Tuan-tuan dirahmati Allah sekalian, jadi oleh kerana kita dah lewat mula, saya akan pergi secara pantas supaya kita boleh dapat poin-poin yang penting berhubung dengan tajuk ini. Tuan-tuan, Islam sebagai sebuah agama yang praktikal, Islam tidak hanya berbicara soal-soal yang besar tapi juga sekecil-kecil benda dalam urusan kehidupan manusia, termasuklah yang dikatakan seksualiti manusia. Jadi tuan-tuan, kita sebut walaupun Islam mengesahkan seksual dalam perkahwinan itu sebagai nikmat dan rahmat oleh Allah kepada pasangan yang berkahwin,
Tetapi pada waktu yang sama, Islam menegah yang dikatakan hubungan seksual luar nikah seperti zina, rogol dan juga liwat. Jadi tuan-tuan, kita sebut ini di antara panduan daripada Islam. Baik. Kata, kalau kita merujuk kepada satu kitab yang ditulis oleh Dr. Abdul Fattah Salah Al-Khalidi dalam kitab Al-Qasasul Quran Ardu Waqa'i' wa Tahlil Ahdas, beliau menyatakan dalam Quran kisah tentang Nabi Lut dan umatnya disebut sebanyak 27 kali. Saya tanya balik tuan-tuan, 27 kali ni kira banyak ke sikit? Banyak tu. Bila banyak bermaksud ada something, ada sesuatu yang Allah nak tarik perhatian kita. Bermaksud kisah umat Nabi Lut ini bukan kisah biasa. Bila diulang sebanyak 27 kali bermaksud ada sesuatu yang kita kena ambil panduan. Maka kata Dr. Salah Al-Khalidi, 27 kali itu dibahagikan kepada 3 kategori. Kisah yang detail tentang Nabi Lut dan umatnya yang menyeleweng dari sudut akhlak kerana homoseksual. Yang kedua, kisah yang sepintas lalu tentang Nabi Lut alaihi salam. Dan yang ketiga, ayat yang menyatakan nama Nabi Lut sebagai sebahagian daripada nama para Nabi. Baik, saya tanya tuan-tuan, biasa tak dengar nama anak cucu kawan-kawan kita dengan nama Lut? Jarang kan? Tapi kalau kata Hud ada. Apa lagi tuan-tuan? Nuh ada. Nuh hujan. Tapi kalau Lut ini jarang kita dengar. Adakah Nabi Lut yang bersalah? Tidak, umatnya yang melakukan perlakuan homoseksual. Tapi seolah-olah menjadi stigma kepada kita kalau dinamakan nama Lut ini, seolah-olahnya kita terbayang apa yang dilakukan oleh umat baginda. Masya Allah. Tuan-tuan dirahmati Allah sekalian. Baik. Kita pergi lagi kepada ayat yang menceritakan secara detail bagaimana kisah umat Nabi Lut AS dan Nabi Lut itu sendiri. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, A'udhu Billahi Minasyaitanir Rajim. Walutun idza qala liqaumihi atatunal fahisha ma sabaqakum biha min ahadin minal alamin innakum latatunar rijal shahwatan min dunin nisa bal antum qaum musrifun wama kana jawaba qaumihi an qalu akhrijuhum min qaryatikum innahum unasun yatatahharun fa anjaynahu wa ahlihi illa imra'atahu kanat minal ghabirin وَأَمْتَرْنَا عَلَيْهِمْ مَطَرًا فَانْزُرْ كَيْفَ كَانَ عَاكِبَةُ الْمُجْرِمِينَ. Tuan-tuan, tengok apa yang Allah sebut daripada ayat 80 sampai 84 surah Al-A'raf. Allah kata, kami utuskan Nabi Lut kepada kaumnya dengan menyatakan kenapa dan patutkah kamu melakukan perbuatan yang keji, fahishah, yang dikatakan tidak pernah dilakukan oleh mana-mana manusia sebelum daripada kamu. So, siapakah pemula pelaku homoseksual ini? Iaitulah golongan umat Nabi Lut AS. Baik. Kemudian, apa yang berlaku? Mereka mendatangi lelaki yang sama jenis dengan mereka dan meninggalkan perempuan. Ada riwayat yang mengatakan umat Nabi Lut ini sudah berkahwin. Ada isteri di kalangan orang perempuan. Tapi oleh kerana desakan nafsu, bisikan syaitan, akhirnya mereka tinggalkan isteri-isteri ini, tinggalkan orang-orang perempuan, dan mereka mendatangi lelaki yang sama jenis dengan mereka. Dan perhubungan mereka itu dilakukan fi nadikum, di kelab-kelab yang biasa menjadi tempat pertemuan mereka. Bermaksud tidak segan silu lagi. Mereka buat secara open. Tuan-tuan, kita sebut dalam hal ini sejarah yang kemudiannya datang, iaitulah apa yang berlaku di Pompei, Itali. Harun Yahya ada menulis sebuah buku, Kaum yang Dibinasakan. Kisah Pompei ini seumpama sebagaimana kisah umat Nabi Lut. Gunung Pompei yang meletus
lavanya mengalir kepada kawasan perkampungan ini, akhirnya mematikan mereka dalam keadaan keras, dan mayat-mayat mereka masih kekal sampai hari ini, dan dalam keadaan ada yang sedang melakukan hubungan sama jenis. Masya Allah. Tuan-tuan, Allah mengatakan umat Nabi Lut ketika diajak untuk meninggalkan pelakuan itu, mereka kata apa? Kita kena usir Nabi Lut dan pengikut-pengikutnya yang taat daripada bandar kita, sebab kononnya mereka ini orang yang mensucikan diri, macam tak buat apa yang kita buat. Jadi ini yang ditekankan oleh mereka. Tuan-tuan, apa yang berlaku lagi? Kami selamatkan, kata Allah, Nabi Lut dan pengikut yang beriman, kecuali isteri baginda. Tuan-tuan, ini isteri Rasul, isteri Nabi. Tapi Allah kata, fakanat minal ghabirin. Dia termasuk dalam golongan yang dibinasakan oleh Allah. Kenapa? Kerana di antara sebabnya, kata ulama tafsir, kerana dia bersekongkol dengan umat Nabi Lut. Yang kedua, kerana ingkar tentang ajaran yang dibawa oleh Nabi Lut AS untuk beriman kepada Allah SWT. Jadi pengajaran kepada kita, walaupun kita atas hubungan suami isteri, tapi seandainya dari sudut keimanan akidah itu ada perbezaan, maka tidak ada yang lebih tinggi berbanding ikatan akidah. Tuan-tuan dirahmati Allah sekalian, kemudian tengok azab yang Allah turunkan kepada umat Nabi Lut AS. Wa amtarna alaihim matara, kami hujani mereka dengan hujan batu yang membinasakan. Azab kepada umat Nabi Lut ini berganda. Bumi yang mereka diami diterbalikkan, kemudian turun hujan batu daripada langit. Dan di manakah tempat mereka sekarang ini? Kota Saddam dan kota Gomorrah ini terletak di Laut Mati, Dead Sea, Bahrul Mait di Jordan. Kalau tuan-tuan ada kesempatan pergi ke sana, pergi ziarah. Di sana dibayangkan oleh para geologi bagaimana mereka mengkaji dari sudut akuatiknya, tidak ada hidupan laut. Ikan pun tak ada dalam dikatakan Laut Mati itu. Kemudian ketumpatan garamnya paling tinggi dalam dunia. Suatu kala tuan-tuan terjun dalam Laut Mati, tak pandai berenang pun tak apa, boleh timbul. Alhamdulillah saya sampai dah pada sekitar tahun 2001. Jadi ini tempat tapak umat Nabi Lut, kota Saddam, Gomorrah yang dibinasakan oleh Allah. Baik tuan-tuan, kita tengok lagi. Ini di antara perkara-perkara yang menjadi isu pada hari ini. Tuan-tuan tengok pandangan ulama tafsir muktabar. Semuanya jelas menyatakan di antara sebab umat Nabi Lut diazab oleh Allah Subhanahu Wa Taala kerana perlakuan keji, iaitu homoseksual, mendatangi lelaki yang sama jenis dengan mereka. So saya tanya balik tuan-tuan, kalau lelaki dengan lelaki, perhubungan ikut mana? Ikut depan tak boleh dah. Dia akan ikut belakang. Ikut belakang ni, saya tanya balik tuan-tuan, kita suami isteri ni, Allah kata dengan isteri kamu ibarat ladang. Datanglah kok mana pun, tetapi jangan sekali-kali ikut jalan belakang. Sepatutnya dalam enactment undang-undang keluarga Islam ada charge. Mana-mana suami yang meliwat isteri melalui dubur itu boleh didakwa di mahkamah. Jadi kalaulah suami isteri pun tak boleh buat hubungan ikut jalan belakang, tiba-tiba pasangan sama jenis lelaki dengan lelaki buat perhubungan intim ikut jalan belakang, maka bayangkan. Tuan-tuan dirahmati Allah sekalian, kemudian yang belah kanan, tuan-tuan tengok pandangan pendokong LGBT Muslim di barat. Mereka kata apa? Pentafsiran klasik tentang homoseksual perlu dinilai semula, sebab masyarakat pada hari ini sudah terbuka menerima perlakuan homoseksual. Jadi saya katakan benda ini yang kita kena terang kepada umat dan masyarakat. Perlakuan ini perlakuan yang sangat ditegah oleh agama.
Kalau ada di antara kita yang terlibat, kita kena berikan kepada mereka petunjuk dan bimbingan supaya boleh mereka tinggalkan perkara yang dilarang oleh agama ini. Tuan-tuan dirahmati Allah sekalian. Baik. Kita teruskan lagi. Sebab itu dikatakan, contoh Al-Maraghi, Imam Al-Maraghi mengatakan umat Nabi Lut AS dianggap melampaui batas kerana apa? Akibat perbuatan mereka itu mereka tak fikir. Kejahatan kepada keturunan, kesihatan dan kesopanan umum. Jadi di antara fakta yang biasa disembunyikan, kes pertama AIDS ataupun HIV di dunia pada tahun 81 di Amerika Syarikat berpunca daripada pasangan gay. Dan di Malaysia pun pada tahun 86 bermula daripada pasangan gay. Dan hari ini sudah menjangkau hampir 100,000 orang pesakit HIV AIDS. Walaupun daripada pelbagai faktor, tapi kita tak boleh nafikan daripada hubungan homoseksual sama jenis ini menyebabkan kadar HIV semakin meningkat. Ini fakta daripada Kementerian Kesihatan Malaysia. Baik tuan-tuan, kita pergi lagi. Dalam Islam, yang dikatakan al-liwat itu merujuk kepada hubungan sejenis lelaki dengan lelaki. As-sihab merujuk kepada hubungan sejenis perempuan dengan perempuan. Jadi sama aja. Lelaki dengan lelaki pun tak boleh, perempuan dengan perempuan pun tak boleh juga. Yang dihalalkan bagaimana? Kata Allah, wa khalaqnakum azwaja, dan kami jadikan kamu berpasang-pasangan. Lelaki pasangannya perempuan, perempuan pasangannya lelaki. So ini fitrah manusia yang asal. Tuan-tuan dirahmati Allah. Kita pergi lagi. Sebab itu Al-Qalaji misalnya menyatakan, ta'rif liwat merujuk kepada persetubuhan seorang lelaki dengan lelaki yang lain pada duburnya. Jadi dubur ni jalan belakang. Dubur ni tempat kita buang air besar. Dubur ini kata pakar perubatan, lapisannya nipis, mudah terkoyak, berdarah kalau ada berlaku penetration, iaitulah tusukan daripada benda-benda tumpul. Tuan-tuan dirahmati Allah. Kemudian Said Sabiq dalam Fiqh Sunnah menyatakan, as-sihat merupakan pergeselan kelamin di antara seorang perempuan dengan perempuan yang lain tanpa memasukkan sesuatu ke dalam farasy. Jadi kalau perempuan dengan perempuan bersama, begitulah kaedah dia. Tuan-tuan dirahmati Allah sekalian. Baik. Kita pergi kepada jantina. Tuan-tuan, Allah kata jelas dalam surah Al-Hujurat ayat 13. Ya ayuhan nas, inna khalaqnakum min zakari wa unsa. Wahai manusia, kami jadikan kamu dari jenis lelaki dan jenis perempuan. Saya nak tanya, adakah gender ketiga? Setakat ini belum diiktiraf. Jadi yang kita boleh sepakat bersetuju, jantina itu jantan, betina, lelaki, perempuan. Jadi kalau yang menganggap dirinya sebagai selain daripada itu, kita boleh bincang lagi. Tuan-tuan, walaupun begitu, kita sebut Islam mengakui satu golongan yang dipanggil sebagai khunsa. Khunsa ini berbeza dengan T, transgender. Khunsa ni bagaimana? Dia ada dua alat kelamin. Lelaki dan perempuan bersekali, dan di sana akan ditentukan mana yang lebih dominan. Khunsa pula terbagi kepada dua, wadih yang nyata, yang boleh ditentukan secara jelas, dan yang kedua yang muskil, yang tidak pasti, yang hanya boleh ditentukan setelah akil baligh misalnya. Sebab itu antaranya ulama memutuskan begini. Khunsa muskil ini tuan-tuan, bagaimana nak tahu jantina dia? Tengok ketika dia buang air. Kalau keluar air kencing ataupun sebagainya itu daripada kemaluan lelaki dan berjanggut, maka dianggap sebagai lelaki. Manakala kalau dia buang air melalui kemaluan perempuan dan datang haid, maka dia dianggap sebagai perempuan.
Ini yang disebut oleh Dr. Wahbah Zuhaili dalam Fiqhul Islam wa Adillatuh. Jadi saya kata begini tuan-tuan. Biasanya kalau ada kelahiran yang tidak pasti jantinanya, sebab termasuk dalam kumpulan ini khunsa, ada dua alat kelamin, ataupun kadang-kadang kalau ada pun tak boleh nak trace, tak boleh nak kenal pasti mana satu yang lebih dominan. Jadi biasanya pendaftaran jantina anak ini akan diletak ragu. Dia tak letak terus lelaki atau perempuan. Letak ragu oleh Jabatan Pendaftaran Negara JPN. Dan biasanya akan dirujuk kepada pakar perubatan sampai kepada sesuatu masa yang telah ditentukan untuk ditentukan jantina yang lebih dominan. Jadi saya nak jelaskan bagaimana khunsa ini kesnya berbeza dengan kumpulan maknya ataupun pengkit. Sebab khunsa ada dua alat kemaluan. Jadi saya ingat saya bila kami buat program mukhayyam maknya di Pahang, saya tanya kepada kumpulan maknya ni, saya tanya kepada mereka, adakah kamu datang haid? Jadi semua jawab, tak ada ustaz. Jadi bila tak ada, tak bermaksud fitrahnya lelaki lah. Tuan-tuan dirahmati Allah sekalian. Jadi saya ingat bila kita buat mukhayyam maknya di Pahang, Cameron Highland hari tu, kami buat tu macam-macam aktiviti lah. Antaranya tarik tali. Jadi tarik tali ni tiga kali berlawan tuan-tuan. Kali pertama kami menang, kali kedua kalah, kali ketiga hampir kalah. Tapi saya kata pada kawan-kawan Jabatan Agama Islam Pahang dan Jakim, kita kena menang. Alhamdulillah menang tuan-tuan. Jadi saya kata dalam bab ini, asal fitrah mereka adalah seorang lelaki. Jadi kita boleh tengok testimoni antara yang baru-baru ni, contohnya Cikgu Erin. Cikgu Erin ini bekas maknya, dan dia dalam usaha untuk berubah ke arah fitrahnya seorang lelaki, dan insyaAllah kita doakan kejayaan beliau. Tuan-tuan dirahmati Allah sekalian, baik. Kemudian selepas daripada Al-Quran, sumber yang kedua yang menolak pelakuan ini adalah As-Sunnah Al-Hadis. Jadi dalam Al-Hadis ada disebut tentang Al-Liwab, As-Sihab dan juga Al-Mutashabih, perbuatan wanita menyerupai lelaki dan sebaliknya. Tuan-tuan, misalnya hadis Nabi SAW, tidaklah seorang wanita itu bersedap-sedapan dengan wanita lain, melainkan mereka adalah berzina. Sama juga macam pasangan lelaki. Jadi kena ingat, zina ni kata Nabi bukan setakat lelaki dengan perempuan, tapi kalau lelaki dengan lelaki yang ikut dubur dan perempuan dengan perempuan juga, kata Nabi dianggap seumpama berzina. Baik. Kemudian Nabi sebut, jika kamu dapati seseorang melakukan amalan kaum Lut, bunuhlah pelaku dan orang yang diperlakukan itu. Jadi ini hukuman yang berat. Orang bertanya, kenapa berat? Jangan ditanya tentang hukuman kenapa berat, tapi tanya kenapa perlakuan itu dibuat. Sebab perlakuan itu menyalahi fitrah semula jadi manusia. Tuan-tuan dirahmati Allah sekalian. Maka dengan itu saya katakan, dalam bab ini ada kumpulan-kumpulan yang maksudnya kata ulama terkecuali. Misalnya mereka yang dipaksa. Bila kita dipaksa ni tuan-tuan, hilang tanggungan ke atas kita. Bermaksud kita tidak dipertanggungjawabkan. Contoh, misalnya di asrama. Kalau kata budak-budak yang baru masuk, kadang-kadang mereka diliwat oleh senior mereka. Jadi mereka ini tidak rela. Jadi ini yang kita katakan tidak termasuk dalam konteks hadis tadi. Begitu juga kadang-kadang berlaku di penjara. Banduan-banduan yang lebih dominan, yang lebih agresif, bukanlah bermaksud mereka tak suka perempuan. Mereka suka. Tapi oleh kerana nak melampiaskan nafsu, ada banduan yang lemah menjadi mangsa mereka. Jadi kumpulan-kumpulan yang terpaksa ini kita anggap kata ulama dikecualikan daripada konteks hadis ini. Konteks hadis ini merujuk kepada perlakuan suka sama suka. Tuan-tuan dirahmati Allah sekalian. Jadi penulis Muslim di Barat antaranya mereka kata apa? Umat Nabi Lut di azab ini
kerana berlakunya keganasan seksual. Ada unsur harassment. Bermaksud ada unsur sexual violence di situ. Mereka kata mereka paksa Nabi Lut untuk serahkan malaikat-malaikat sebagai pemuda berwajah tampan itu kepada mereka. So ada unsur paksaan dan kekerasan. Ini sebab umat Nabi Lut diazab oleh Allah. Dan mereka menolak. Kalau homoseksual dilakukan suka sama suka, bagi mereka tidak salah. Tuan-tuan, ini yang kita nak betulkan kefahaman. Sama ada suka sama suka ataupun secara keganasan tadi, dua-duanya tidak dibenarkan oleh agama. Tuan-tuan dirahmati Allah sekalian. Baik. Kemudian Nabi SAW menyatakan bagaimana dilaknat lelaki yang menyerupai perempuan dan perempuan menyerupai lelaki. Jadi dibahaskan oleh Imam An-Nawawi. Ada yang dikatakan mukhannas al-khalqi dan mukhannas ghairu khalqi. Iaitulah pondan ataupun maknya ataupun lelaki lembut, effeminate, lelaki yang wataknya macam perempuan semula jadi, dan lelaki yang berwatak perempuan secara dibuat-buat. Baik tuan-tuan, saya tanya balik, kita ada ataupun tidak kawan-kawan kita yang lembut? Ada. Kadang-kadang cakapnya, jalannya mengalahkan orang perempuan yang original. Betul tidak? Ha. Tapi mereka tidak berpakaian perempuan. Mereka berkahwin dan ada anak. Jadi kata Ibn Hajar Al-Asqalani, mana-mana lelaki lembut semula jadi ini, selagi mereka sedaya upaya menghilangkan kelembutan agar tidak nampak sama seperti perempuan, mereka terkecuali daripada konteks hadis ini. Adapun mereka yang dibuat-buat. Jadi nampak tu macam tulen, rupanya tak tulen tuan-tuan. Jadi sebab tu dalam had ini kita sebut yang buat-buat ini termasuk antara yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lelaki menyerupai wanita dan wanita menyerupai lelaki. So dalam konteks masyarakat kita, lelaki nak jadi perempuan ini dipanggil sebagai maknya. Dan juga kalau perempuan nak jadi lelaki dipanggil sebagai pengkit ataupun apa tuan-tuan? Tomboy. Bukan Tom Rider tuan-tuan eh. Tomboy. Okey. Baik. Ini takrif LGBT menurut barat. Lebih kurang samalah yang saya dah bincang awal tadi. L itu apa, G itu apa, B itu apa dan T itu apa. Jadi tuan-tuan masuk dalam kepala malam ni, tahu dah bila sebut LGBT, tuan-tuan dah boleh tahu dah. L ni apa? Ha, saya tanya balik, L apa? Lesbian tu apa? Perempuan sama perempuan. G itu apa? Gay itu apa dia? Laki dengan laki. Oh, pandai belaka pula ni. B apa? Bisexual. Bisexual macam mana? Dua-dua dia boleh. T? Transgender. Lelaki nak jadi perempuan, maknya perempuan nak lelaki, pengkit. Baik. Kita tengok di peringkat antarabangsa. Tuan-tuan, bagaimana fenomena LGBT ini boleh memberikan kesan kepada keluarga dan masyarakat? Jadi di antara simbol yang mereka biasa guna pada hari ini adalah simbol warna pelangi. The color of rainbow. So mereka akan biasa buat perhimpunan apa? Gay Pride. Perhimpunan LGBT setiap tahun di kota-kota utama dunia. So mereka akan choose lah mana-mana kota yang mereka rasa boleh menunjukkan bahawasanya dunia kena iktiraf mereka dan bersama dengan mereka. Ini yang saya katakan. Berdasarkan petunjuk Islam tadi kita jelas, perkara ini dilarang oleh agama. Tapi dari sudut perjuangan hak asasi mereka mengatakan ini hak kami. So terpulang kepada kami tentang orientasi seksual kami. Kami nak buat sama jenis ke, lain jenis ke, itu terpulang kepada kehendak kami. So mereka lupa adanya hak Allah Subhanahu Wa Taala. Sehebat mana pun kita menuntut hak kita tuan-tuan, jangan lupa hak Tuhan. Hak Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Tuan-tuan, ini yang berlaku bapa kepada seorang maknya. Dia mengatakan apa setelah anaknya Muhammad Ashraf Hafiz, nama lelakinya,
tukar nama pada Alisha Farhana dan dibuat pembedahan, akhirnya meninggal dunia. Dia mengatakan masalah tidak serumit sekarang jika dari awal kami mendapatkan pandangan pakar berhubung keadaan Muhammad Ashraf. Jadi saya kata begini tuan-tuan, kalau ada dalam keluarga tanda-tanda seumpama ini, anak lelaki yang kita besarkan tiba-tiba sudah mula berjinak-jinak nak pakai makeup, nak pakai lipstick, dan mungkin cari handbag, cari kasut tumit tinggi, nak cari pakaian perempuan. So saya cadangkan di peringkat awal untuk pencegahan, kita berjumpa dengan mereka yang pakar dalam bidang ini. Mungkin kaunselor, mungkin yang dikatakan psikiatris, mungkin kepada ustaz-ustaz yang boleh membantu kita untuk memahami kenapa anak ini nampaknya agak berubah daripada kecenderungan yang asal. Baik. Kemudian tuan-tuan, suami atau isteri di kalangan LGBT. Jadi tuan-tuan biasa dengar daripada Harian Metro, suamiku luar tadi, saya sayangkan keluarga, tidak mahu bercerai, tapi saya keliru dengan keadaan ini. Dia ada isteri, pada waktu yang sama dia masih ada kekasih gelap yang sama jenis dengan dia. Ini yang saya katakan bisexual ini. Bermaksud dia ada isteri perempuan, ada anak daripada perhubungan itu, pada waktu yang sama masih belum dapat meninggalkan naluri minat sama jenis dengan lelaki juga. So ini dipanggil sebagai suami atau isteri di kalangan LGBT. Tuan-tuan dirahmati Allah. Baik. Tengok kecenderungan pada hari ini. Mewujudkan pasangan ibu bapa LGBT. So tengok yang gambar lelaki atas tu, proud daddy, proud papi. Yang bawah itu pasangan lesbian dan ada seorang anak. Jadi kita faham, anak ni dia akan keliru. Ayah aku lelaki, mak aku lelaki juga. Mak aku perempuan, ayah aku perempuan juga. Jadi dia akan memberikan kekeliruan kepada anak yang dibesarkan oleh pasangan ibu bapa LGBT. Kita tengok lagi tuan-tuan. Okey. Ini satu pengakuan oleh seorang bernama Alia Shane. So di sebelah itu adalah yang dikatakan mak dan ayah dia. Bagaimana dia katakan dibesarkan oleh satu pasangan lesbian, tidak sebagaimana anak-anak yang lain. Dan akhirnya dia mengatakan, saya merasakan perasaan itu agak unik. Sebab apa? Akhirnya saya dapat menerima walaupun dalam keadaan yang berbeza daripada kawan-kawan yang lain. Jadi tengok kekeliruan yang berlaku pada anak ini, sebab dibesarkan oleh pasangan mak ayah yang dua-duanya sama jenis. Tuan-tuan dirahmati Allah. Baik. Jadi kemudaratan terhadap institusi keluarga dan undang-undang, yang pertama, keruntuhan institusi keluarga. Jadi saya pesan kepada sekumpulan pemuda-pemuda yang diuji dengan naluri minat sama jenis ini, saya katakan kepada mereka, kadang-kadang belum tentu perkahwinan boleh mengubat naluri kamu. Jadi yang penting sejauh mana kamu boleh kawan naluri kamu daripada tidak terjebak, maka mudah-mudahan Allah ampunkan kamu dan berikan ganjaran kerana keupayaan kamu untuk tinggalkan pelakuan homoseksual. Sebab hari ini yang berlaku bagaimana tuan-tuan? Dia seorang gay atau lesbian, dia berkahwin, kadang-kadang untuk menutup daripada pandangan mata keluarga. Hakikatnya dia masih seorang gay atau lesbian. Jadi walaupun telah ada anak, akhirnya dia mencari kekasih yang sama jenis, dan ini menyebabkan rumah tangga runtuh. Wal-iyazubillah. Baik. So ini kita dah bincang. Okey, penularan penyakit berjangkit seksual dan jangka hayat yang lebih pendek. Ini kajian daripada pakar perubatan. Okey. Ini di antara artis terkenal, Lady Gaga. Kadang-kadang kita tak perasan, anak-anak kita menyanyi lagu-lagu mereka, rupanya ada mesej yang tersirat yang mereka nak sampaikan. So tuan-tuan tengok, Born This Way, No Matter Gay, Straight or Bi, Lesbian, Transgendered Life, I'm On The Right Track, Baby.
Jadi tak kisah apapun orientasi seksual aku, selagi mana aku yakin benda ini mengikut naluri dan aku yakin aku berada di landasan yang betul. Jadi ini antara mesej yang mereka cuba terapkan dalam masyarakat dunia pada hari ini. Tuan-tuan, mereka juga buat rancangan drama, antaranya Queer as Folk, satu rancangan yang melibatkan group of gay friends yang dirakamkan di televisyen di Amerika Syarikat. Kemudian tuan-tuan tengok LGBT statistic in USA 2011, 9 juta merangkumi 3.8% daripada seluruh rakyat Amerika dianggap sebagai kumpulan LGBT. Jadi tuan-tuan, agak-agak di negara kita berapa ramai? So, kajian dalam sekitar 2012 menunjukkan populasi mereka dalam masyarakat kita sekitar 2%. Lebih kurang dalam sekitar 2 ke 300 ribu. Jadi angka yang agak besar juga tuan-tuan. Baik. Homosexuality, apa sebab? Ada yang mengatakan sebab genetik, tapi sebab ini ditolak. Sebab pakar yang buat kajian itu, bila dikaji balik, dia pun seorang gay tuan-tuan. Jadi kajian ini ditolak. Yang kedua, persekitaran. Hubungan tidak sihat dengan bapa. Saya katakan begini, kadang-kadang cara kita dibesarkan. Saya berjumpa seorang pengkit. Okey, atasnya ada abang, bawahnya adik lelaki dan dia tengah-tengah perempuan. Cara dia dibesarkan seumpama anak lelaki. Disepak, diterajang macam anak lelaki. Jadi membesar diri dia itu dalam mindanya mengatakan saya mungkin sebagai seorang lelaki. Kemudian tuan-tuan, anak lelaki yang dia asuh sebagaimana anak perempuan. Tak dapat anak perempuan, dari lahir anak lelaki, maka dipakaikan pakaian perempuan. Dibelikan patung Barbie misalnya. Jadi akhirnya anak ni dia confused. Nampak fizikal macam lelaki, tetapi bila ayah beli patung-patung macam ni, mungkin agaknya aku ni perempuan. Jadi mindset itu dia membesar, dia mengasahkan dia sebagai seorang perempuan. Tuan-tuan, ada lagi faktor lain. Absent of the father. Ketiadaan ayah di rumah. Jadi bila ayah tak ada outstation selalu, ibu yang di rumah, maka ibulah seolahnya ayah dan ibu di rumah. Dan sudah ada kes anak lelaki yang cuba test pakai bra sebab dia tengok bagaimana ibu salin pakaian. Dan dalam hal ini saya katakan Islam letak pada kita tiga waktu. Mak ayah, tiga waktu ini anak nak masuk bilik kita, minta izin daripada kita. Sebelum subuh, lepas isyak dan lepas zuhur. Sebab apa? Ini waktu-waktu yang kritikal. Waktu kita berehat, waktu kita tidur, dan mungkin ada waktu-waktu yang kita nak bertenang dengan pasangan kita. Jadi Islam ni dah atur cantik pada kita. Bila kita tak ikut cara Islam, maka ini antara sebab yang berlaku. Dan kemudian antara lain kerana sejarah hitam. Pernah dirogol. Contoh seorang perempuan pernah dirogol oleh lelaki, maka dia benci kepada lelaki. Ataupun kita sebut seorang anak-anak lelaki, kanak-kanak lelaki, dipaksa oral sex oleh lelaki dewasa. Akhirnya kajian mengatakan dia akan cenderung untuk menjadi homosexual, transsexual. Jadi hari ini banyak berlaku tuan-tuan. Kadang-kadang orang yang kita tak sangka pun boleh berlaku. Jadi kita minta lindung dengan Allah daripada hal-hal sebegini. Tuan-tuan dirahmati Allah sekalian. Baik. Homosexuality sementara. Disebut oleh Dr. Halina Siraj, transient homosexuality ini berlaku pada sekitar usia 13 tahun ke 15 tahun. Terutamanya di kalangan anak-anak kita yang berada di asrama sama jenis. Asrama lelaki, asrama perempuan. Lepas ni jangan pula tak nak hantar anak ke asrama tuan-tuan. Tapi nak ceritanya, ini di antara cabaran-cabaran yang ada. Sebab tu saya kata, dibuat kajian, tarikan lelaki dengan lelaki ini lebih pada tarikan fizikal. Sebab tu kadang-kadang ada budak-budak freshies yang baru sudah diliwat oleh senior-senior.
So mereka yang kena liwat ini ada dua. Satu trauma, yang kedua rasa sedap. Akhir sekali dia ulang balik bila freshies baru pula masuk, dia jadi senyap. Tuan-tuan dirahmati Allah sekalian. Dan kemudiannya untuk lesbian, tarikan lebih kepada emosi. Ya, kakak angkat, adik angkat, ini biasa kalau sekolah asrama. Baik. So tuan-tuan, risiko kesihatan daripada perlakuan LGBT, homoseksual, HIV, AIDS, jangkitan kelamin, kesihatan mental, kemurungan bunuh diri. Dibayangkan tuan-tuan dekat NYPD, tahu NYPD? New York Police Department, bukan YNWA. You Never Walk Alone. Teman-teman Liverpool menang dengan MU malam tadi tuan-tuan kan? Jadi saya kata, dekat NYPD kena buat satu department khas untuk LGBT violence. Sebab couple sama jenis bila mereka berpisah, kecenderungan untuk murung, depres dan suicide, bunuh diri ini lebih tinggi berbanding pasangan normal. Ini kajian yang dibuat. Dan akhirnya keganasan dan pembunuhan. Tuan-tuan ingat satu kes di Australia. Seorang chef, rakyat Australia, kahwin dengan isteri dia ni, maknya dah memang buat operate macam perempuan betul, tapi berasal daripada Bali, Indonesia. Mereka jadi pasangan yang happy, tapi akhir sekali berlaku masalah yang suami ni cincang isteri ni tadi, letak dalam tong sampah. Mentang-mentang dia chef tuan-tuan, dia cincang dia punya pasangan ni masuk dalam tong sampah. Dan mayat ini bila balik ke Bali, tak ada orang nak kebumikan, Masya Allah. Jadi saya kata dalam bab ini, ini di antara risiko-risiko yang kadang-kadang tidak didedahkan kepada kita. Baik. Okey, tuan-tuan tengok ya bagaimana new HIV infection itu meningkat di kalangan MSM. What is MSM? Men having sex with men. Iaitulah pasangan gay ataupun lelaki dengan lelaki. Baik. Okey, tak apa, teruskan. Ini gerakan pada hari ini, mereka berjaya menuntut daripada asalnya mental disorder, akhirnya dianggap sebagai bukan penyakit dan tidak perlu mendapatkan rawatan. So kalau kita nak rawat, kita nak bimbing, kita nak terapi mereka, kita pula yang dianggap bersalah. Tuan-tuan dirahmati Allah sekalian. Same sex marriage, ini yang berlaku di seluruh dunia pada hari ini. Dan tuan-tuan tengok anak Melayu kita yang pakai tengkolok samping itu, anak Melayu kita yang lama terputus hubungan dengan mak ayah di sini, akhirnya beritanya boom dalam surat khabar di sana, dia berkahwin dengan pasangan dia. Tuan-tuan dirahmati Allah sekalian. Baik. Okey, hari ini telah berlaku apa yang dikatakan sebagai My Real Modern Family. Tuan-tuan tengok, di sana ada pasangan gay, pasangan lesbian, dan masing-masing ada anak. So kita tengok contoh. Andrew, pasangan dia John. Bukan roti John tuan-tuan, John. Laura dengan Tammy. So itu pasangan lesbian. Baik. Blaine dengan Richard, yang belakang tua, belakang duduk atas sofa tu. So Tammy ambil benih daripada John, dapat Lucy. Maknanya pasangan lesbian, saya tanya balik tuan-tuan, kalau perempuan dengan perempuan boleh dapat anak ke? Tak boleh. So macam mana nak dapat? Kena minta benih daripada orang lelaki lah. So kawan mereka ni pasangan gay, mereka minta benih daripada John. John kata, aku boleh bagi tapi tak boleh tuntut apa-apa daripada aku. So di mana perjuangan gerakan feminisme yang selama ini kononnya menuntut kesaksamaan antara lelaki dan wanita? Tapi dalam hal ini jelas wanita ditindas. Sebab kamu tak boleh tuntut apa-apa daripada bapa biologi yang beri benih kepada kamu. Baik. Olive ni
Saya pun pening juga tu tuan-tuan. Kita dah huru-biru dah sekarang ni. Jadi pasangan gay, dia nak anak pun dia minta benih dengan pasangan lesbian kawan rapat mereka. Okey, dah dapat benih. Siapa nak mengandungkan benih ni? Jadi kalau pasangan lesbian ni kata kami tak sanggup, dia akan cari ibu tumpang. So ibu tumpang inilah yang akan mengandungkan benih itu dan akhirnya dapat anak. Baik. Tak apalah tuan-tuan. Okey. Buku-buku ini telah masuk ke tempat kita tanpa kita sedar. Tuan-tuan, kita nampak macam biasa, tapi rupanya ini indoktrinasi secara tidak sedar, secara halus. Tuan-tuan tengok tajuk-tajuk buku seperti apa? Daddy, Papa and Me. Mummy, Mama and Me. Okey, tengok Molly's Family. Mom and Mom are getting married. King and King. So ini yang dikatakan secara halus, mereka nak menerapkan bagaimana perlakuan LGBT ini perlu diterima oleh masyarakat secara lebih meluas. So mereka masuk melalui tajuk-tajuk buku seumpama ini. Transsexual father who delivered 3 children. Tuan-tuan, asal lelaki ni dia perempuan. So dia buat pembedahan jantina, tetapi dia mengekalkan rahim. Okey, dia berkahwin dengan girlfriend dia, wanita juga. So bila mereka bersama, memanglah memang tak boleh. Jadi ketika itu mungkin mereka ambil benih yang lain, tapi yang mengandungkan siapa? Transsexual father ni, yang asalnya seorang wanita, tapi bila buat pembedahan dia mengekalkan rahimnya. Suatu dia boleh mengandung lagi. Jadi tengok bagaimana orang hari ini manipulate yang dikatakan kecanggihan teknologi dan sains ini untuk kepentingan nafsu mereka. Ini yang berlaku di Cape Town, Afrika Selatan. Okey, imamnya nama Mohsin Hendricks. Setelah 60 hari dia berpuasa, dia mengatakan saya seorang imam dan saya seorang gay. Saya agak kalau kata imam mengaku gay ni habis lagi belaka makmum, tuan-tuan. Tapi di Afrika Selatan ni dia puasa 60 hari untuk dapat kekuatan. Kita puasa pun 30 hari je bulan Ramadan, dia puasa sampai 60 hari. Akhirnya declare I'm an imam and I'm a gay. Tuan-tuan boleh Google nama Mohsin Hendricks. Okey, dalam internet. So ini yang berlaku di tempat kita. Lelaki transgender boleh berpakaian wanita kata Mahkamah Rayuan. Tapi keputusan ini telah diitukan balik oleh Mahkamah Tinggi ataupun Mahkamah Persekutuan membatalkan keputusan ini. Sebab kita bayangkan kalau dibenarkan lelaki untuk berpakaian wanita di tempat awam, memang akan mengelirukan masyarakat. Jadi saya biasa tanya, kalau kumpulan ini datang ke masjid, mereka akan sembahyang di mana tuan-tuan? Soft lelaki ataupun soft perempuan? Kita pun confused kan. Akhir sekali mudah kata, biasanya mereka tak datang masjid. Okey. Yang kedua, kalau tandas, tandas mana mereka masuk? Biasanya tandas perempuan. Sebab apa? Mereka berpakaian itu pakaian wanita. Jadi anak-anak perempuan kita akan confused. Dia kata, mak tadi nampak ada seorang kakak tu, dia selak je kain dia, lepas tu dia kencing diri. Jadi anak-anak boleh confused. Jadi sebab tu saya kata dalam bab ini ada hikmah dan memang kena dikawal, dicegah daripada mereka berpakaian seumpama wanita di tempat awam. Baik. Tuan-tuan, ini pengalaman saya ketika membentangkan paper di Oxford Mansfield College berhubung kajian saya di peringkat PhD. Alhamdulillah, masa saya jumpa tuan-tuan 2014 hari itu, saya dalam buat kajian PhD. So saya jumpa balik malam ni, alhamdulillah saya dah lepas viva tuan-tuan. Terima kasih atas doa tuan-tuan juga, walaupun lama tak jumpa, hampir setahun setengah. Jadi tuan-tuan bayang, saya masuk satu conference, Gender and Love Global Conference. Sebab saya mencari satu conference yang sesuai dengan tajuk saya, Perspektif Gay dan Lesbian Muslim di Malaysia
terhadap konsep perkahwinan dan pasangan dalam Al-Quran. Jadi orang tanya saya, ustaz ni PhD LGBT ke? Saya PhD ni dalam bidang tafsir, tapi kaji kebetulannya tentang komuniti ini LGBT. So dalam kajian PhD saya, saya temubual hampir 18 orang responden. Alhamdulillah saya dapat 6 orang gay, 6 orang lesbian, 6 orang transgender maknya. Tapi kalau tanya macam mana boleh dapat ustaz, jangan ditanya soalan itu. Itu semua dengan berkat bantuan Allah dan juga doa tuan-tuan semua. Alhamdulillah Allah mudahkan saya. Jadi tuan-tuan, bila saya bentang paper di sana, tuan-tuan tengok, saya seorang je pakai kopiah Melayu Islam. Yang lain semua European. Okey, daripada Jerman, daripada Poland, daripada macam-macam lah, Finland pun ada. So ada seorang, ketika kami habis taklimat awal, bila saya sampai, saya pergi tu dengan kawan lelaki. Habis daripada taklimat, kami ada wine reception. Bermaksud macam greeting lah, punya minuman. So dia kata, okay, we have wine reception, but for the Muslim, we serve orange juice. Jadi saya kata kat kawan saya, kalau aku tak masuk wine reception ni, rugi. Bila lagi nak borak-borak dengan dia orang. So saya pun masuk, tapi saya taklah minum benda tu tuan-tuan. Sebab orang kata, tak apa minum sikit, selagi tak mabuk tak apa. Jadi tuan-tuan, saya minum orange juice. Tengah-tengah minum, profesor perempuan daripada Denmark, tuan-tuan tengok yang duduk sila depan pakai baju putih, nama dia Profesor Mary A. Bila dia jumpa saya, soalan pertama dia tanya saya, saya pakai kopiah waktu tu, soalan pertama dia tanya apa, are you gay? Dia tanya saya, are you gay? Adakah awak seorang gay? Saya kata, no, I'm normal. Tak, saya seorang lelaki tulen, original. Okay, never mind. Actually, I'm lesbian. Sebenarnya, saya seorang lesbian. Jadi, dia tunjuk cincin kahwin dia dan dia mengatakan, saya sudah melahirkan 3 orang anak perempuan. Saya kata, macam mana you boleh lahirkan anak sedangkan you, pasangan you perempuan juga? Jadi, dia kata, di Denmark ada bank of sperm, bank sperma. So boleh choose mana-mana sperm yang dia nak, benih orang pandai-pandai ke apa ke, benih saintis ke apa, geologis ke apa ke, dia boleh pilih. Then dia cantum di luar rahim, dia senyawakan dan dia masuk, dia kandungkan benih itu. Dan Denmark antara negara yang menghalalkan perkahwinan sama jenis, same sex marriage. Jadi saya kata tuan-tuan, memang ketika itu saya rasa kerdil. Tapi kita menyampaikan mesej Islam, sebab mereka pelik. Macam mana orang dalam bidang Quran tafsir tiba-tiba nak kaji pasal benda ni. So saya kata, kita sampaikan kebenaran based on Islamic perspective, berdasarkan perspektif Islam, the right perspective, supaya kita boleh betulkan pandangan-pandangan yang salah. Tuan-tuan, setelah saya bentang paper, kawan daripada Finland tanya, daripada Poland lelaki, dia kata, kan Muslim use ijtihad to legalize the same sex marriage? Tak boleh ke orang Islam guna ijtihad untuk halalkan perkahwinan sama jenis? Jadi saya kata, my brother, actually there is no room in Islam to legitimate that such thing. Sahabatku, sebenarnya dalam Islam tidak ada ruang untuk membenarkan perkahwinan seumpama itu. Sebab perkahwinan dalam Islam mesti lelaki dengan perempuan. Okey. So kalau lelaki dengan lelaki, batil, fasid, rosak perkahwinan itu, dibatalkan. Ataupun lelaki dengan maknya pun tak boleh. Jadi kena lelaki dengan perempuan. Kemudian soalan yang kedua daripada Profesor Mary Ann tadi. In the Quran, dia kata, how far we can interpret the Quran? Because in the Quran, when we talk about marriage, it's about man and woman. How about man and man, woman and woman? So saya kata, as a Muslim, we restrict what have been discussed by the previous Muslim scholars. There's still a limit when we interpret the sacred text. Jadi saya kata, sebagai seorang Muslim, kami ada had. Kami tak boleh guna logik akal. Kami berpandukan kepada apa yang telah dibincangkan oleh ulama-ulama terdahulu. Jadi bagusnya saya tengok tuan-tuan, sama ada disetuju ataupun tidak pandangan kita, at least dia hormat.
Sebab tu saya katakan memang cabaran besar. Yang pertama dari sudut bahasa, sebab kita berdepan dengan pemuka-pemuka yang pro-LGBT. Yang kedua, kita nak menyampaikan pandangan yang benar daripada perspektif Islam. Jadi saya mohon doa daripada tuan-tuan agar terus diberi kekuatan. Orang pun dah panggil saya Doktor LGBT dah tuan-tuan. Bila sampai di Perlis, banner ditulis Muhammad Azwan bin Yusuf. Jadi ada kawan-kawan komen, tu nama silap bukan apa, sebab kalau letak Izwan tu ada unsur LGBT. Wallahualam. Tuan-tuan dirahmati Allah sekalian. Baik. Jadi saya rumuskan dalam kajian itu, di peringkat tesis saya, LGBT di Malaysia ini boleh terbahagi kepada tiga kategori. Golongan pertama yang telah berubah dan perlukan sokongan daripada keluarga dan masyarakat. Ini yang kita tengok bekas-bekas maknya yang dah berubah, bekas-bekas gay, bekas-bekas lesbian. Alhamdulillah. Jadi tuan-tuan, kita kena bantu golongan pertama. Golongan yang kedua, yang mungkin masih terlibat namun wujud rasa penyesalan dan sedang berusaha mujahadah. Mereka perlu dibimbing dan elakkan blame mereka, judge mereka. Jadi kumpulan inilah yang saya katakan tuan-tuan. Alhamdulillah, kita dah masuk tahun yang kedua usrah bersama pemuda-pemuda gay yang ingin berhijrah, dan kelas ikhra ataupun kelas mengaji dengan grup lesbian masuk tahun yang ketiga. Yang saya nampak tuan-tuan, alhamdulillah, ada perubahan yang positif di kalangan mereka. Jadi kita kena support mereka, berikan bimbingan untuk menunjukkan mereka jalan yang benar, jalan yang fitrah. Dan golongan yang ketiga yang merasakan naluri mereka ini adalah ditakdirkan oleh Allah. So walaupun dia fizikalnya lelaki, dia merasakan tetap dia seorang perempuan. Fizikalnya perempuan, dia merasakan tetap dia seorang lelaki. Dan naluri dia minat kepada sama jenis. Jadi dalam bab ini kita kena berhujah dengan mereka. Sebut kepada mereka bahawasanya gay ataupun lesbian ataupun transgender bukanlah satu takdir, tapi satu ujian yang diuji kepada kamu tentang naluri kamu. Tuan-tuan, saya kata begini, kita orang normal, kita nampak seorang perempuan cantik, kita terasa dalam hati kita, betul tidak? Tetapi selagi kita tidak bergerak kepada perzinaan, maka selagi itu kita dimaafkan oleh Allah, diampunkan mudah-mudahan. So samalah mereka diuji dengan naluri ini. Kamu minat kepada sama jenis, tapi selagi kamu boleh kontrol nafsu kamu, tidak terjebak kepada sexual intercourse, mudah-mudahan Allah ampunkan kamu. Jadi saya katakan, keupayaan mengelakkan diri daripada melakukan maksiat juga antara benda yang memang dituntut oleh agama. Dalam doa kita baca, Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afaf wal ghina. Ya Allah, kurniakan kepada kami petunjuk, hidayah, takwa dan juga keupayaan diri daripada melakukan maksiat. Jadi nak buat benda baik pun mujahadah, nak elak buat maksiat pun kena mujahadah. Saya bagi contoh tuan-tuan, di surah Farabi hari itu ada orang datang masjid, kadang-kadang dia bukan sangat nak mencuri, tapi sebab bila ada peluang dia tak tahan. Dia tengok tabung cantik semacam mana, kuning kan, dia kata agak berapa banyak ada dalam tabung ni. Jadi datang masjid tu bukan sebab nak semayang jemaah, tapi target tabung. Kemudian dia tengok pula tuan-tuan, orang lelaki ni kalau aku ambil apa-apa tak ada apa. Sebab orang lelaki ni kalau datang masjid pun dia pakai kempekat baju Melayu, kalau tarik kain pun togel macam tu je tuan-tuan. Tapi orang perempuan sebab dia ada telekung, sebab dia bawa handbag. Ya. Jadi itu yang kita tengok dalam banyak video yang viral, CCTV diedarkan itu. Tengah orang perempuan bersujud semua, jadi datang budak muda ni ambil handbag. Dia langkah kepala. Tapi dalam kes hari itu, baru dia melangkah nak patah balik belakang, kaki dia kena pegang. Siapa pegang? Makcik yang dia curi handbag tuan-tuan. Makcik itu pun tak khusyuk semayang. Kau curi handbag aku eh? Jadi saya kata maksudnya, nak mengelakkan daripada maksiat itu pun bukan mudah. Satu. Tu tak masuk lagi kadang-kadang kita ni take for granted. Kita sangka orang datang masjid surau ni orang baik belaka. Memanglah orang baik, alhamdulillah.
tapi yang kepala pengat tu ada juga. Tu yang saya kata kita kena ambil precaution. Datang masjid, bawa motor, tiba-tiba letak kunci dekat tengkuk motor. Kawan pun kata, "Mat, apa hal kau letak kunci kat tengkuk motor?" Ini tawakal. Itu bukan tawakal, itu hilang akal nama dia, tuan-tuan. Tawakal-tawakal ni lepas kita usaha, baru tawakal kepada Allah. Itu baru betul. Nabi kata, tambat dulu unta kamu, baru kamu tawakal kepada Allah sepanjang kamu beribadah di dalam masjid. Tuan-tuan dirahmati Allah sekalian. Baik. So ini mesej kepada semua orang tentang homoseksualiti. Supaya mereka faham, Islam ada prinsip yang jelas tentang persoalan homoseksualiti. Okey. Selagi naluri itu tidak dijebakkan kepada perlakuan homoseksual, pergi kepada liwat, maka mudah-mudahan ia diampunkan oleh Allah. Tetapi saya tanya juga kepada pasangan-pasangan ni, agak-agak kalau you bersama, boleh tak you jamin you takkan buat sexual intercourse? Dia kata, jarang ustaz. Bila kami dah berdua-duaan ni, ni yang payah kita sebut ni. Kalau duduk dalam satu bilik, lelaki dengan lelaki, kadang-kadang kita tak ada nak kata apa. Betul tidak? Biasalah kawan-kawan duduk asrama pun dulu, dua bilik, dua orang sebilik. Tapi bagi pasangan ini, maksudnya jarang untuk mereka boleh mengawal nafsu itu bila telah bersama. Macam kitalah pasangan lelaki dan perempuan yang bukan mahram. Ataupun kalau pun telah berkahwin, yang ada skandal, wal'iyazubillah. Bila bersama lelaki dengan perempuan ni, tuan-tuan, ada yang ketiga. Siapa? Syaitan. Jadi sama juga pasangan ini, gay ataupun lesbian. Bila kamu bersama, akan ada yang ketiga yang akan menghasut kamu untuk melakukan hubungan jenis. Tuan-tuan dirahmati Allah sekalian. Maka ini dicadangkan oleh Tuan Guru kita, Dr. Haji Jahid bin Siddiq. Beliau buka pusat rawatan Islam Manarah dekat Kundang. Kat mana tuan-tuan? Kat Kuang sana. Jadi dipanggil juga dengan Istana Budi. So ini antara kaedah-kaedah rawatan dia. Yang pertama, kaunseling, semai sunat taubat, kemudian menyemburkan kedua-dua mata mangsa dengan dada hitam, dan telah dibacakan ayat-ayat tertentu. Sebab katanya ada syaitan yang bernama Wasim yang telah menghiaskan pada pandangan mata pasangan jenis itu sebagai pasangan yang betul untuk diri dia. Jadi kena sembuh dada hitam. Tapi jangan pula lepas ni tuan-tuan tengok mana-mana maknya pergi sembuh pula mata dia orang. Kita kena ajak mereka secara lebih baiklah. Kemudian menerima rawatan secara refleksologi Islam. Dan yang kelima, memandikan dan memberi minum kepada mangsa air batu yang dicampur dengan belahan limau nipis dan juga garam. Tuan-tuan dirahmati Allah sekalian, jadi saya kira setakat itu dulu secara ringkasnya pada malam ini. Mudah-mudahan dapat memberikan sedikit pencerahan kepada tuan-tuan berhubung isu LGBT di antara petunjuk Islami dan juga hak asasi. Jadi saya buka kalau ada satu dua soalan untuk kita bincang sedikit sebelum kita tutup. Silakan. Ada soalan? Ayah. Abang dia dah Islam. Abang dia Islam nama. Kalau ikut tertib wali itu bolehlah abang boleh menjadi wali kepada sahabat ni tadi. Disebabkan bapa belum Islam. So soalan di luar daripada perbahasan kita lah ni lah. Tak apa, tak apa. Saya ingat nak tanya pasal hak ni, tak apa. Tak apa Syekh. Okey Haji belakang. Salam. Bahwa hukum zina ke, ini yang terdekat juga, dibikin soal
Medina. Aha. Medina kan. Masalah kami, kenapa kelibat yang terjadi kat Malaysia ni kita bawa ke Jepun ke Mahkamah Syariah? Soalan saya, mengapa kelibat kat Malaysia kami yang berlaku kat Malaysia ni tak bawa Jepun ke Mahkamah Syariah, ke Mahkamah Sipil? Sepaham saya, dalam enactment undang-undang jenayah syariah ada peruntukan kepada perlakuan liwat, bermaksud iaitulah al-liwat, as-sihat, lesbian dan juga yang dikatakan transgender tadi, lelaki berpakai wanita di tempat awam yang dikategorikan sebagai undang-undang yang boleh didakwa. Baik, dalam undang-undang sivil pun sepaham saya juga ada. Baik, isunya pada hari ini dari sudut undang-undang jenayah syariah itu dan sudut hukuman itu setakat hari ini lebih rendah dan ringan berbanding apa yang ada pada undang-undang sivil. Undang-undang sivil boleh pergi sampai 20 tahun kot, tapi undang-undang jenayah syariah dia agak kurang berbanding itu. Tetapi saya katakan ada kes, kalau tuan-tuan tengok satu kes yang sempat baca itu, seorang isteri dakwa di mahkamah yang suaminya meliwat dia. Ha, saya dah kata tadi kan, kita suami isteri ikut jalan belakang tak boleh. Jadi isteri ni dakwa suami dia liwat dia dan dibawa kepada mahkamah syariah. Jadi di hadapan kita, sebaiknya memanglah kita kata nakkan mahkamah syariah untuk memutuskan tentang undang-undang jenayah Islam ini. Tetapi dalam konteks yang pada hari ini kita sebut, pada masa ini undang-undang sivil lebih berat hukuman berbanding undang-undang syariah. Dan kita berharap insya-Allah, kita doa sama-sama dengan usaha yang dibuat oleh sahabat-sahabat di Jabatan Kehakiman Syariah Malaysia JKSM, kita dapat perkasakan mahkamah syariah dan enactment-enactment di bawah undang-undang jenayah syariah. Wallahu a'lam. Terima kasih. Ya. Okey, let's play lagi. Okey. Masa kehidupan dia, dia tak tanya lagi perempuan. Dia tak tahu? Okey. Mak tak ada watak perempuan. Bila dia mati, dia mati. Macam mana kita nak? Kena pasti. Soalan dia. Bila kehidupan dia, dia nampak dia macam wanita. Dia dah tua. Orang tahu dia ni lagi. Okey. Dia macam ni, Syekh. Sebab itu yang pertama kita akan kenal pasti melalui kad pengenalan. Jadi macam konteks tadi yang dikatakan Alisha Farhana tadi, Allah yarham, dia sebenarnya adalah seorang lelaki. So IC-nya masih seorang lelaki. Hari ini tuan-tuan, di Malaysia tidak dibenarkan lagi pembedahan jantina. Okey, kalau kata yang dikatakan maknya apa semua tadi, pengki tomboy. Kalau mereka buat operate pun biasa di Thailand ataupun Singapura. Jadi dalam konteks tadi, contoh, sepanjang umur hidup dia, dia berpakaian wanita. Tapi bila tengok pada IC-nya lelaki. Jadi tetap, kata ulama, kita kena ikut sebagaimana hukumnya seorang lelaki setelah kematian itu. Ha, jadi kita base kepada jantina yang asal. Walaupun sepanjang kehidupan itu, dia berpakaian yang sebalik daripada jantina asal. Ini dibahaskan oleh para ulama dan pakar. Okey. Boleh je? Nama dia boleh ubah sekadar panggilan, tapi nama IC tu masih tetap nama lelaki. Ataupun sebaliknya lah kalau dia perempuan. Okey. Jadi saya kata beginilah, dia isu ni complicated dan tuan-tuan kena beza ya. Yang saya katakan tadi khunsa dengan yang transgender tadi. Khunsa ni yang ada dua alat kelamin dan diiktiraf oleh Islam dan boleh ditentukan mana jantina yang lebih dominan. Tapi bagi transgender yang rasa-rasa naluri dalamannya perempuan, fizikalnya lelaki dan sebaliknya itu, maka ini yang kita kena bimbing mereka, sebut pada mereka. Wallahu a'lam. Okay.
Oral sex tu apa? Dia oral ni mulut. Kan kita biasa dengar oral B kan? Saya nak sebut pun agak tu juga. Tapi yalah. Kalau dia maaf sebut ya. Dia paksa. Yang dipaksa itu contohlah budak-budak ya. Bila kata oral sex, dia memaksa budak itu untuk mengulum zakar dia melalui mulut. Itu maksud oral sex. Ya. Kita nak cerita panjang pun boleh lah tu aja Google lagi lah apa ni. Okey, ada lagi? Suatu bila saya kaji ni tuan-tuan, saya sebut itu kan. Kita pinjam buku di library, pakai kopiah, pinjam buku sexuality. Jadi pustakawan tengok kita atas bawah, atas bawah. Ni ustaz ni apa hal pula pinjam buku sexuality. Tapi oleh kerana bidang kajian kita tu walaupun tafsir, tapi kaji tentang kumpulan ini. Dan kumpulan ini dia tak dapat lagi tentang isu sexuality. Sebab dia based kepada sexual orientation dia. Kita pasangan orang biasa straight ni biasa tak ada masalah, heterosexual. Minat kita kepada berlainan jenis. Tapi yang isu mereka ni minatnya kepada sama jenis. Dan hubungan itu bermaksud kadang-kadang aktif. Sebab tu kalau gay ni, maaf cakap ya, dia ada top and bottom. Dia ada yang memberi dan menerima. Jadi bila bersama dianggap sebagai one night stand. Dia buat appointment, okay, malam ni kita jumpa kat mana-mana, buat hubungan, selesai. So tak ada commitment. Tapi berbeza dengan lesbian. Lesbian ni lebih kepada emosi. So once you dah bersama, dianggap macam suami isteri. Suatu mereka walaupun tak kahwin, ikut yang formal, ada sijil nikah, tapi bila dah bersama buat hubungan jenis, dianggap semacam suami isteri. Ini yang biasa berlaku. Jadi ada banyak-banyak kes lah yang saya jumpa macam ni, wallahualam. Okey. Macam tak layak jadi wali hakim untuk perkahwinan tak layak. Kalau ikut dia dah termasuk dalam dosa-dosa besar lah, fasik lah. Okey je, ada lagi? Soalan kedua. Yang kena libat tu dengan yang melibat. Yang melibat tu memang dia keluar air mani tu, maksudnya kena mani. Maksudnya ada pula yang kena libat tu dia tak keluar air mani tu, kena mani juga ke dia? Dia kaedah dia sama. Laki dengan perempuan, suami isteri, bila bersama, maksudnya bila dah masuk yang dikatakan zakar dalam faraj, walaupun tidak keluar air mani, maka tetap dianggap hubungan itu hubungan intim dan mesti mandi wajib. Jadi macam tadi pun yang kena liwat pun mesti kena mandi wajib juga. Sebab telah berlaku penetrasi daripada arah belakang duburnya. Wallahualam. Tu kita nak sebut benda ni kadang kena gitulah tuan-tuan. Nak berlapik pun berlapik juga, tapi nak kena terang pun terang juga. Kalau tidak tak jelas. Macam mana Ji? Ada. So dekat sini undang-undang tidak membenarkan perkahwinan sama jenis. Jadi mereka akan pergi kepada negara-negara yang sudah legalize same sex marriage. Contoh yang terbaru Amerika Syarikat, Holland dah lama, Denmark. So banyak dalam 10 ke 15 buah negara yang dah iktiraf same sex marriage. Tapi saya nak sebut ada dua kuasa besar dunia yang menolak pelakuan ini, antaranya China dan juga Rusia. So ini negara besar di dunia tapi mereka tolak amalan homoseksual. Wallahualam. Ayo. Ustaz, boleh golong kan? Adakah cara untuk kita nasihatkan kepada mereka yang keluarga besar? Cara yang terbaik untuk nasihatkan? Cara yang terbaik.
Baik, pengalaman saya bila bersama dengan mereka, yang pertama kita jangan ada sikap judgmental. Jangan ada sifat letak menghukum dulu. So kita tanya dulu, dia orang ni berlaku semua ada sebab-sebab dia. Tetapi kata Profesor Dr. Mohaya, dalam diri kita ni ada tiga benda. 20% disebabkan persekitaran kita, environment. 30% adalah disebabkan cara dibesarkan oleh mak ayah. 50% atas diri sendiri. Jadi saya nak kata, walaupun contoh orang ni pernah diliwat, pernah dirogol, menyebabkan dia menjadi LGBT. Jadi atas diri dia yang 50% tu, dia kena mujahadah untuk keluar daripada alam yang dikatakan alam LGBT ini. Jadi bagi saya, yang pertama kita borak-borak dulu, tanya sejarah hidup dia, kalau dia boleh berkongsi. Yang kedua, kita berikan nasihat yang betul, bimbingan. Kita jangan cepat menghukum, sebab bagi kita, mereka masih ada ruang untuk dipulihkan. Dan kata pakar perubatan, homoseksual ini adalah a learned behavior, perlakuan yang boleh dipelajari, and it can be unlearned, dan dia boleh tidak dipelajari, maksudnya boleh ditinggalkan. Sebab tu kita kata insyaAllah. Sebab tu saya kata usrah pemuda-pemuda gay yang saya bimbing ni dah masuk setahun, alhamdulillah. Kita memberikan harapan kepada mereka. Ada yang telah mengidap HIV pun seawal usia 17-18 tahun, sebab bila mereka ni dianggap sebagai active sex, pasangan-pasangan gay couple ni. Jadi kita kata tak apalah, walaupun dengan sebab penyakit tu dia nak berubah, paling kurang kita bimbing dia, kita berikan harapan, insyaAllah selagi mana kamu taubat nasuha, Allah boleh ampunkan kamu. So harapan-harapan ini kita kena berikan kepada mereka. Jangan jadi macam orang alim yang seorang pemuda yang dah bunuh 99 orang tu. Dia jumpa orang alim ni, dia kata, wahai orang alim, aku dah bunuh 99 orang, agak-agak aku taubat ni Allah terima tak taubat aku? Orang alim ni kata apa? Dia ada ilmu tapi dia tidak ada hikmah. Dia kata, kau dah bunuh 99 orang, neraka lah tempat kau, memang tak adanya Allah terima taubat kamu. Akhir pemuda tadi fras kecewa. Dia kata apa? Alang-alang dah bunuh 99 orang, baik aku cukupkan 100. Akhirnya dia bunuh orang alim tadi, cukup 100. Jadi jumpa orang alim kedua, orang alim kedua kata apa? Wahai pemuda, setinggi mana pun dosa yang kamu buat, selagi mana kamu nak taubat kepada Allah, lautan pengampunan Allah lebih luas daripada itu. Kamu pergi ke satu kampung, di sana ramai orang soleh, bergaul dengan mereka. So hadis ini jadi petunjuk. Kita nak ubah, kita kena putus hubungan dengan kawan-kawan lama dalam alam yang lama. Sebab kalau kita tak putus hubungan, kita mungkin akan terjebak balik. Jadi macam kumpulan usrah saya ni, ada yang kata, ustaz, bila kami berubah ni, orang panggil kami ustaz segera, ustazah segera. Kau ni lama mana boleh bertahan? Tak lama nanti kau join balik kita orang. Saya kata itu biasa ujian. Bila nak balik pada Allah ni, akan ada orang yang tak senang. So kita kena beri semangat kepada mereka, moral support kepada mereka. So ini menjawab pada pertanyaan sahabat tadi, wallahu a'lam. Ada lagi tuan-tuan? Bila jadinya luar ataupun apa-apa tak kepada siapa yang kita patut nak dulu dengan polis? Biasa kita boleh buat report polis lebih awal, dan kemudian kita tengoklah kesesuaian, boleh kita adukan kepada mahkamah syariah, sebaiknya lah sebagai seorang muslim. Dan kemudian kalaulah kita kata ada orang-orang yang boleh kita berkongsi, so kami di bahagian keluarga social community, kami memang ada unit kecelaruan gender di bawah Canggah Sosial. Sahabat saya Ustaz Saiful Azhar yang in charge unit itu, sebab saya in charge unit Juvana dan Penagih Dadah. Jadi tuan-tuan kalau ada isu-isu berkaitan LGBT ni, boleh hubungi kami di JAKIM. Sebab memang kita buat program menyantuni kumpulan ini. Kita tak setuju dengan perkeluan LGBT, homoseksual apa, tapi tidak menafikan hak mereka untuk dibimbing dan untuk diberi nasihat.
Jadi kalau ada kes-kes contoh, baru ni saya dimaklumkan, ada seorang ibu, dia dah pening, anak dia dah nak jadi macam maknya. Jadi saya kata kita boleh jumpa. Boleh jumpa dan kita bincang. Sebab tuan-tuan, dia menjadi dilema kepada mak ayah. Anak dulu yang kita besarkan seorang lelaki, tiba-tiba balik daripada asrama, ada kecenderungan nak jadi perempuan. Mungkin dengan sebab persekitaran di asrama, wallahualam, ataupun di college, di kampus. Jadi saya kata, kalau kita nak blame dia, memang dia akan lari pada rumah. So kena ingatkan dia, mak, kamu ni lelaki. Mak lahirkan kamu dulu ni lelaki. Kamu bukan perempuan. Jadi kena ingat dan ingatkan mereka. Jadi bimbingan-bimbingan inilah yang perlu saya kira untuk kita bantu kumpulan ini. Wallahualam. Okay. Pukul 10, ada lagi je. Haji. Ya. Okay. Aha. Okay. Wanita. Baik. Jadi sesuatu saya kata, macam transgender ni pun kita kena bantu. Sebab kemungkinan dia bukan transgender yang kata buat-buat tu, maknya apa pengkit tu, tetapi mereka ni khunsa. Jadi ada dua alat kemaluan, mereka tak pasti mana yang dominan. Sebab saya jumpa ada satu orang khunsa, dia kata memang sampai umur 14 tahun dia seorang lelaki. Sampailah satu hari dia datang solat Jumaat, orang pakat pandang kat dia. Jadi dia rasa lain macam. Akhir sekali dia, bila dibuat test hormon test, menunjukkan 70% hormon dia seorang wanita. Dan mula saat itu dia sudah semayang memakai telekung, dan sebab dia merasakan dirinya hampir kepada seorang wanita. So dalam kes-kes macam ni, memang kita boleh rujuk kepada pakar perubatan. Yang kedua, bahagian fatwa di JAKIM ataupun bahagian penyelidikan. Sebab kita akan tengok sampel case by case. So kita tak boleh pukul rata semua masuk dalam satu bakul. Wallahualam ni. Okay tuan-tuan, boleh ada tuan-tuan Ah, okay. Ini ni kalau Haji tengok buku tu, saya tak buat banyak lain, saya minta maaf. Cuba tunjuk kat Haji tu buku tu. Hadis saya ni bahagian daripada tesis saya. So kita kumpulkan ada 7 hadis sahih. Yang mana bila hadis sahih ni bermaksud yang Nabi sebut sendiri. Dan memang berlaku pada zaman Nabi ada mukhannas, effeminate. Bermaksud orang lelaki yang berperwatakan seperti wanita. So petunjuk daripada Nabi dan hadis tu, Nabi kata apa? Keluarkan mereka daripada rumah kamu. Sebab dia boleh menyebabkan pergaulan yang tidak selesa. Ni macam ni tuan-tuan. Bila macam maknya ataupun orang rasa diri dia perempuan ni, dengan perempuan ni dia rasa ada chemistry, betul tidak? Suatu bila kami buat mukhayyam maknya di Pahang, turun saja maknya tu, ada restoran kami makan tu, kakak tu turun-turunnya maknya ni pakat peluk salam lah ke. Saya kata, kak jaga kak, dia orang tu sebenarnya asalnya lelaki. Jadi batas tu tetap lelaki dengan perempuan. Tapi bagi mereka, mereka rasa diri mereka perempuan. Jadi dengan perempuan dia rasa tak ada apalah, setakat berpeluk salam apa semua. Jadi ini yang kita kena tegaskan. Jadi berpandukan kepada hadis Nabi, zaman Nabi dah ada orang-orang macam ni. Dan Nabi bagi petunjuk, memang kena keluarkan daripada rumah kamu. Cuma dalam konteks dakwah, keluarkan dengan maksud jangan sampai kita abai mereka. Kita kena bimbing mereka. So ada perbahasan dalam buku tu je. Wallahualam. Okey. Boleh tuan-tuan? Ah ya. Okey,
Kalau khunsa, sebab tu dia kena di dalam majlis fatwa kebangsaan, bagi kes khunsa dibenarkan untuk membuat pembendahan jantina. Yang mana lebih dominan? Setelah dicek dengan pakar perubatan dan sebagainya, report-report yang kukuh. So katalah, walaupun dia nampak fizikal tu macam perempuan, tapi bila tengok balik lebih cenderung kepada lelaki, so boleh buat pembedahan. Ini saja dibenarkan. Khunsa saja dibenarkan. Adapun transgender yang memang asas-asas lelaki ataupun asas-asas perempuan nak buat pembedahan, itu tidak dibenarkan. Hanya khunsa. So mereka boleh berkahwin macam biasa setelah ditentukan jantina mereka. Wallahualam. Sama. So boleh tuan-tuan ya. Jadi tuan-tuan jangan pandang lain kat saya pula lah ni ya. Okey, jadi terima kasih di atas ruang yang diberikan. Saya mohon maaf kerana mengambil masa yang agak panjang, dah masuk pukul 10 dah pun. Dan saya ucapkan terima kasih sekali lagi. Jadi untuk buku ni saya bawa sedikit aja malam ni, insya-Allah nanti saya akan bekalkan mungkin melalui Ustaz Zakaria ataupun Ustaz Asli. Setakat malam ni yang saya buat mungkin sekitar 20 saja. Memang ni edaran percuma lah tuan-tuan. Cuma yang kedua, hajat saya juga malam ni, saya nak mohon sumbangan kalau ada tuan-tuan yang nak membantu. Sebab kita memang kita buat, yang pertamanya kita buat usrah dengan pemuda-pemuda gay, kemudian kelas ikhrab dengan kumpulan-kumpulan perempuan lesbian, dan juga kita membantu secara tak langsung Persatuan Insaf Pahang. Persatuan Insaf Pahang ni persatuan bekas-bekas maknyah di Pahang. Okey, satu-satunya persatuan bekas maknyah di Malaysia. Tuan-tuan jangan salah sangka, mereka ni insya-Allah maknyah yang dalam proses berubah ke arah yang fitrah. Jadi ketua dia kami panggil Kak Jun, tapi sekarang ni Haji Bakri dah tunaikan umrah. Dulu di lorong, sekarang buka warung roti canai. Kalau tuan-tuan pergi ke Kuantan dekat area Sungai Isap tak silap saya, tuan-tuan boleh pergi. Dia buka warung roti canai. Saya pun dah rasa gitu. Jadi kita itu dah hantar bekas maknya pergi umrah. Jadi yang terbaru ni kita akan hantar seorang lagi bulan 4 nanti untuk tunaikan umrah. Jadi baru-baru ni saya saya usahakan sumbangan, sebab 6,000 tu dah ada orang taja sponsor. Jadi baki tu 500, kita usahakanlah ada sekitar USD Shah Alam tu dapat 500. So saya serahkan sumbangan tu kepada bekas maknyah tadi. Jadi bila dia saya serahkan tu, dia salam saya bukan main rapat tuan-tuan. Saya risau juga tu kan. Jadi dia kata apa? Dia kata alhamdulillah ustaz, saya ingat sampai mati bantuan yang diberikan oleh jemaah masjid. Sebab dia kata, saya bukan tak kerja, saya kerja, tapi saya bimbang rezeki saya ni ada syubha. Jadi dengan derma orang masjid ni, mudah-mudahan lebih berkat. Jadi saya kata, kadang-kadang ada orang skeptikal, kenapa nak bantu bekas maknya? Nanti takut syubhat pula. Saya kata tidak, sebab kita nak bantu dia berubah. Jadi tuan-tuan bayang, dengan RM1 kita ni, dia boleh pergi umrah, dapat umrah mabrurah, balik ke tanah air, dia ajak pula maknya yang daripada lorong tu berubah ke macam dia, kita pun ada saham juga tuan-tuan. Ini yang kadang-kadang ramai orang tak nampak. Jadi saya kata, kalau kita tak mampu secara direct pun bantu mereka, indirect dengan sumbangan kita pun insya-Allah mudah-mudahan ada jariah untuk kita. Sidang jemaah dirahmati Allah sekalian. Jadi dengan itu, kalau tuan-tuan berhajat untuk menyumbang selepas ini, boleh jumpa dengan saya, mungkin ada tabung disediakan. Maka yang baik daripada Allah, yang lemah daripada diri saya sendiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna binuril fahmi waftah alaina bima'rifatik wasahhil lana abwaba fadlik ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Kita tangguh dengan tasbih kafarah surah Al-Asr.